kita ambil lebih sikit alang-alang kita dah pergi keluar ni kan. Apa 50? Boleh. Ya. Yeah. Selamba lah, selamba, selamba. Oh, jap, makan dulu. Makan buah dulu. Bila kita makan tu, dia tambahlah sikit nyawa dengan stamina. Kalau tak, stamina ciput gila. Dia tak boleh nak buat kerja. So, bila makan kenyang, adalah tenaga. Banyaklah energi, banyaklah stamina. Oi. Tu menatang ni pun datang sibuk. Sorry. Okay, okay. Kita buat spear tadi kan, tak try lagi. Ha, kita try spear, try tengok. Ha, ambil dua kali settle. Ha. Mantap spear. Okay, okay, okay. Oh, habis dah aku punya torch. Okay. Sambung. Sambung potong pokok. Orang tak panggil potong pokok, orang panggil tebang pokok. Alamak. Bebal juga aku ni. Orang ingat potong kuih. Eh, potong pokok. Okay, okay, okay. Berapa dah? 29. Separuh lagi. Oops. Satu pokok dah buat apa lah? 20. Eh, banyak juga. Kalau 25, 35, 40. Oh, satu batang pokok dapat 15. 15 kayu. Itu sebatang 15 kayu. So maknanya nak dapat 50, 15, 30, 45, 3. Maknanya 3 batang pokok dapat 45 kayu. Okay tu, congak-congak macam tu je, boleh lah. So tadi kalau ikutkan aku dah ada 43. So sepokok lagi ni, sebatang pokok lagi ni cukup lah. 50 lebih rasa. 50 kan. Aku rasa mahu betul tak? Kan 50 ni 14. Okay. Ya, alang-alang habiskan dulu. Tapi kan, okay, tak apa, biar. Metal, mantap. Okay, let's go back home. Okay, aku nak buat apa tadi lah? Syah sikit. Oh, cooking station. Cooking station. And cooking, mana cooking station? Nombor 3 ada cooking station. Okay, kita nak buat kat dalam rumah lah kan. Aduh, habis. Sini lah, sini, sini. Bangun-bangun, nampak, nampak ni cooking station, makan terus kan. Gantung makanan sini. Gantung makan. Settle. Lepas tu tidur balik. Ni mabuk orang kata makan tidur. Okay. Lepas. So, macam mana cooking station? Okay. Cook item. Tekan je ke apa? Okay, aku ada ni natal ni punya ni apa makanan ni. Boar meat. Apa eh ni dalam game eh, dalam game eh. You need to have a lit fire under the cooking station. Oh, okay. So tak boleh lah nak bangun terus makan. Sekejap eh. So dia kena letak bawah fire apa? Letak bawah ni macam tu. Letak bawah ni macam tu. Dah. Betul. Try sikit. Cooking session. Okay, E. Ya lah. Okay, okay, okay. Makan dulu. Tunggu masak. Macam mana nak tunggu, tak nak tahu dia masak. You don't have any cookable item. Oh, okay.
Okay, tak apa. Biar lu. Macam nak tahu dia masak, entah. Aku tak tahu. Ya. Ya. Ya, macam dengar dia, aku kata apa, berdesir. Kan? Apa, dah boleh ambil apa? Tadi tak ada cakap pula kata, oh, food is ready, kan? Yelah, ni zaman Viking, bukan zaman ni. Apa, biar tu. Tu macam mana, biar lah. Ha, tu? Dah boleh aku ambil. Ha? Apa dapat coal pula? Apa pula arang pula ni? Hangus apa? Aduh, mak. Hangus pula dah. Oh, maknanya yang first bunyi berdesir yang bunyi pertama kali tu dia dah. Yang tu dia masak. Oh, yalah. Macam kat kedai lah. Okay, nak apa? Nak medium rare. Nak well done. Ah, yang ni dia bagi Hana hangus. Aduh, mai. Nak kena cari. Kena cari makanan lah ni. Ya, tak apa. Ha, burung. Oi, laju sangat dia lari. Okay, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. So, apa nak buat? Okay, aku tahu. Jom kita buat ni. Kita pergi dekat ni tadi. Apa tadi, table? Dekat workbench ni. Okay, kita tengok apa yang tak ada lagi. Flint, okay. Aku tahu kita nak buat apa. Oh, crude bow. Kan? Crude bow. Dia nak ada 8 scraps ni. Crude bow. Tu, sekejap. Yang ni pakaian lah. Pakaian red tunic. Dah ada red tunic ni. Dah ada red tunic. Tak tahu maksud red tunic ni. Red pants. Pants ni aku tahulah. Seluar. Kan? Okay, so boleh aku buat red pants. Red pants kena ada 5 scraps. So 5 tambah 8 untuk crude bow tadi ni 13. So nak dapat 13 scraps kena buru lah binatang tu. Binatang yang haram tu. Ya, jom. Misi memburu. Ha, tu nampak dah. Oh, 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 berlari dia. Oh. Eh. Hey. Macam tahu-tahu je kita. Macam tahu-tahu je. Ha, bagus betul. Di sini. Di sini. Aduh. Kenapa? Oi. Ambil. Settle. Okay, dapat berapa? Dapat 2. Okay, so 2 scraps. 2 leather scraps. So, maknanya nak dapatkan 13, kena buru 1, 2, 4, 6, 6, 6, 6. Jom. Tadi 1. Okay, 5 lagi. Let's go. Mari kita memburu ini binatang. Hey. Okay. 4 tu tak? 3? Oh, sudah. Yalah, 13 pun 13. Apa ni, kalau nak buru 13 pun, jomlah burulah 13. Aduh, mah. Macam lah. Okay, tak dapat banyak tadi. 4. Memang banyak nak kena cari ni. Okay lah, jom. Kat mana nak cari? Tak tahu kan. Tu, ada bunyi apa tu? Wih. Bunyi apa ni? Bunyi apa pula dah? Apa nama tu? Si kambing, kambing, kambing. Kambing. Rusa, rusa. Ha, jom, jom. Okay, kejar, kejar, kejar. Ih, mari kau. Ai. Dapat. Yes. Oh, dapat apa? Leather scrap juga. Oh, ini bukan. Ada new material. Oh, mantap. Syok sikit. Kita dapat apa ni? Kita dapat a deer hide. Bukan hide menyorok tu. Apa panggil tu? Kulit lah. Kulit. Kulit rusa. Kulit rusa. Aduh, mai. Kulit rusa. Lepas tu dapat daging rusa. Ui, sedap ni makan ni. Apa pula aku rasa. Kan, malam ni. Kan.
Okey, tak apa, tak apa, tak apa. Bagus, bagus, bagus. Tapi jenuh pula nak mengejar, mengejar. Mengejar. Jenuh pula nak mengejarnya tadi. Aduh, mak. You could eat another bite. Alamak. Habis dah aku punya strawberry. Tinggal berapa tadi? Tinggal 5. Jom cari strawberry juga. Alang-alang. Dah round-round ni. Terang, kita cari binatang tu. Lepas tu kita cari. Jumpa dah. Ni macam ni lah ni. Strawberry. Bukan strawberry, salah. Raspberry, raspberry. Okay, salah janji berry. Okay, settle. Apa? Dapat 6 eh? Okay, cun. Sambil tu boleh lah kutip-kutip ni. Apa benda ni? Kutip apa? Kalau ada kutip kan. Kutip kayu ke, kutip batu ke. Oh, memang memang orang kata apa, terasa semangat memburu eh. Dia jadi buru, pemburu tak, sebab tak jumpa-jumpa pun. Aduh mai. Apa lama pula nak cari ni. Tak apalah. Kita kata apa, perlahan-lahan layan kan. Layan, enjoy the. Oh, apa ni? Mushroom. New item, mushroom. Boleh makan lah? Boleh makan, makan. Conscious sikit, makan. Ui, 15 health, 15 stamina. Mantap. Okay, okay, okay. Tu, boleh tambah lagi. So, kat bawah kiri kanan, bawah kiri ke, aku nampak ada 9 minit daripada makan raspberry tadi. Tu ada 15 minit makan cendawan pula. Aku punya nyawa pun makin bertambah. Aku dengar something. Dear, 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 dear. Rusa, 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 rusa. Kan? Alamak. Dia nampak lah. Itulah. Tak berhati-hati. Ni lagi kacau binatang ni. Grilling. Nah. Hey, grilling. Aju, sedap gila pakai spear. Mantap. Ada apa tahu? Shot sikit. Kejap eh. Saya tengok jap. Okay, sorry. Kejap je. Cari binatang tu. Binatang tu mana? Binatang tu. Payah pula cari binatang tu. Ni apa ni? Runestone. Read, baca. Apa ni? On this spot, tree fell on my head and cursed the god I love. Is, so I leave the stone in the breeze of them. So remember, forget my like his words. Tak faham. Apa, just orang kata apa, cerita-cerita orang-orang. Sebab kan kalau tengok, kalau korang tengok intro dia kan macam apa, kita ni dicampak ke orang kata apa, tanah Valhalla apa semua kan. So semua runestone tu semuanya macam orang-orang yang yang ada sebelum ni lah, gitu lah kan. Aku pun tak faham sangat dia punya cerita ni. Main tu, aku main tu kan. Aku dah round kat sini. Rasa macam dah round kat sini. Tak ingat lah. Susah sikit. Tak ada, tak ada apa. Tak ada apa lah, Ben. Yelah, aku rasa video first aku dah round kat sini. Kan? Jumpa. Jom. Pergi memburu. Memburu. Sekejap, sementara tu kutip batu dulu. Aku rasa kan, sekejap. Spear ni apa orang panggil? Lembing ni. Try.
Sedap. Boleh campak je lembing ni dari jauh. Jenuh juga nak mencari kan. Aduh mak. Berapa dah aku ada? 5. 5 dah boleh buat. Buat apa tu tadi? Buat pants. Ah, rusa. Okey. Mana tampu ada. Kita campak je, campak dari jauh. Sap. Sok kena. Mantap. Oh. Ui. Ui, mak. Aduh. Hajar. Kecek. Hei. Jom buru. Tak kena. Aduh mak ai. Tadi tak silap, tak menyorok lah tadi. Aduh. Okay, aku dah apa dah? 6, 4, makan 4 daging. Apa ni? Dapat apa ni? A fine specimen but you need to kill more than deer to enter Valhalla. Deer trophy. Trophy. Aku rasa tu lah trophy yang kena letak dekat apa nama tu. Kan dekat binatang tu kan. Yang apa, batu tu. Jap. Okay, one to go. Go. Alah, terkuat pula. Aduh, mak. Oh, datang ni. Hello. Balik dulu. So, I tak kena. Bukan lah. Ni batu. Aduh, mak. Hitam sama colour lah hitam. Mana tadi rusa tadi?